Hi, Assalamualaikum. This is our second video, the part 2 untuk chapter 3. So, kita masih lagi dekat chapter 3. We are going to go further for inventory pula. Accounting for inventory. Then, after you will be ready for your past year's question exercises. Okay, let's move on. This is accounting for inventory. Inventory ataupun stock adalah current asset. Okay, kita beli untuk dijual dalam perniagaan kita ataupun kita akan guna dalam proses untuk production process of production untuk jualan juga. Maksudnya kita produce dia dalam satu production process untuk dijual ataupun kita akan consume dalam production of goods or service untuk dijual. Maksudnya dia adalah barang-barang yang kita beli untuk dijual. Okay, untuk accounting for inventory, uh, the goods, barang-barang dagangan tu biasanya kita jual dengan harga yang lebih tinggi daripada harga kos. Betul tak? So, kalau kita jual barang kita tu dengan harga kos, so kita akan adalah inventory account. But, most sales bukan berlaku dengan harga kos. Okay, dalam sales ni akan ada sedikit element of profit ataupun loss dan perbezaan antara barang uh, nilai jualan dan nilai belian dia tak akan represent the inventory of goods so apabila kita ada purchases of inventory kita akan consider dia sebagai the expenses so we will we will look at that later in the next slides ni adalah movement untuk inventory. So transaction yang akan berlaku bila you ada inventory adalah first one bila you buy buy you beli barang tu untuk dijual for the purpose of resale. So account yang terlibat adalah account purchases. So account purchases ni dalam kategori expenses. And then <coughs> ada jualan okay, of barang-barang yang you beli tadi tu, you jual dia. So, dia akan jualan. So, dia akan melibatkan akaun jualan. So, this akaun jualan, dia dalam kategori revenue. Dan mungkin juga masa you beli tu, ada barang yang rosak, so you pulangkan pembelian ni, you pulangkan kepada supplier. So, account yang terlibat adalah purchases returns ataupun return outwards. So, kita akan guna yang ni, purchases return. So, purchases return ni adalah account expenses tetapi opposite of expenses. Okay. So, dia masih lagi expenses. Dan untuk goods return by uh, by the buyer maksudnya bila kita jual barang dekat orang tu lepas orang tu dia return balik barang tu kat kita so dia akan melibatkan account sales return so yang ni akan melibatkan account revenue di mana kita akan ada decrease in revenue lah masa kita jual tu increase in revenue masa orang tu pulang balik barang dekat kita so decrease lah pengurangan dalam revenue okey ya eh? So, ini adalah efek dia. Kalau ada purchases of goods, effect of transaction adalah purchase expense increase. Akaun yang terlibat adalah purchases. Kalau ada goods returned by the buyer, maksudnya, uh, ada barang yang uh, kita dah jual lepas tu orang tu pulang balik kat kita. So, effect of transaction adalah the sales revenue decrease ataupun kita akan guna the term sales return. Ini both of this merupakan macam mana you punya inventory tu boleh increase. Okay. Inventory increase because of satu kita ada beli barang, yang kedua kita jual lepas tu barang tu kembali kepada kita sebagai returns. Next, these two adalah representing the decrease in inventory. So apabila ada sales of goods, kita akan increase kita punya revenue. So kita punya account yang terlibat adalah sales. Next adalah kalau kita pulangkan balik barang tu kepada supplier, okay? So kita pulangkan kepada supplier, so kita punya inventory akan kurang. So our purchase expenses akan decrease dan kita akan gunakan purchases returns. So ada dua eh uh, dua transaction yang akan menyebabkan decrease in inventory. Yang pertama adalah apabila kita jual barang tersebut, so berkuranglah inventory kita. Ataupun yang kedua, apabila kita dah beli barang tapi kita pulangkan balik barang tu kepada supplier sebab rosak ataupun tak tak sama spesifikasi so kita pulangkan balik this will also lead to the decrease in inventory okay this one adalah the basic double entry rules okay so you tahu that accounting ni is all about debit or credit right so ada based on kita punya equation here sudah dah belajar pasal equation. So, based on the equation here, you can see that I dah kategorizekan tiga item ni dalam satu kategori. First kategori kat sini. Yang kedua adalah liability capital revenue dalam second kategori. So, sebenarnya asset, expenses dengan drawing ni, dia equal dengan the liability, capital dan revenue. Okay. So, untuk apa-apa increase dalam asset, expenses, drawing, kita akan debit. Ataupun kita akan tulis DR. DR ni stand for debit lah. Untuk apa-apa decrease dalam asset, expenses ataupun drawings ni kita akan credit. Okay. So, macam ni lah. Okay. So, segala increase on asset, expenses, drawing, kita akan debit. Segala decrease, kita akan kredit. Untuk the second category, liabilities, capital dan revenue, kalau ada increase, kita akan kredit. Kalau ada decrease, kita akan debit. Okay, so you have to remember this golden rule untuk double entry. So, biasanya untuk accounting, kita akan mention debit dulu. Debit apa, kredit apa. Macam tu. Okay. So, kalau macam melibatkan liability, capital dan revenue pun kita akan mention debit dulu juga. Okay, so you have to remember this rule if you want to do question one in your final exam question. Okay, so kita akan tengok some exercise later on this one. Okay, this is the class activity usually will be done during class but since kita tak ada F2F meeting, so this is how we do it lah. So, look at this transaction and kita akan determine increase apa, apa account yang terlibat, debit apa. Berapa banyak? Okay, so first one. Start a business with RM10,000 in the bank. So, dia baru mula perniagaan. So, I letak kat sini asset campur dengan expenses. Campur dengan drawing equals to liability plus revenue, capital plus revenue. So, bila dia start business dengan RM10,000 dalam bank. So, dia akan increase capital. This one akan increase. Dan duit yang RM10,000 tu dia akan masuk dalam bank. So, asset akan increase. Asset. So, what will happen is that dia akan increase asset which is bank. Account yang terlibat adalah bank. So, I letak sini debit bank because the bank increase. Bank dalam kategori AED, dalam kategori A. Asset. And then, increase capital. Here, bila dia increase capital, kita credit. So, increase capital, account dia nama capital sebanyak RM10,000. Right. Next. Next. Dia bought goods on credit daripada Amirul. Beli barang secara hutang. Credit means beli hutang daripada Amirul. Sebanyak seribu. So, apa yang berlaku? Bila dia beli barang dagangan, kita akan increasekan kita punya expenses. Sini. Okay, so what will happen? Let's see. Increase expenses. Kita akan debitkan purchases. Okay, kategori dia expenses, nama account dia purchases. Sebanyak seribu dan juga pada masa yang sama dia akan increase our liability here. Liability kita, nama dia, I letak account payable dash Amirul. Sebab I nak tahu Am Amirul ni siapa. Amirul ni kita punya creditor. So, creditor adalah kita punya liability. So, I letak account payable Amirul sebanyak seribu. Okay. Next adalah you beli barang daripada Ali. Beli barang daripada Ali. Tapi bayar guna cek sebanyak RM500. So, bila you beli barang, transaction dia sama macam yang dekat atas ni. Cuma, bezanya yang dekat sini dia beli secara kredit. Yang dekat sini dia bayar sekarang. Dia bayar terus menggunakan cek. So, what will happen you akan increase expenses iaitu debit purchases sebanyak RM500 tetapi kredit dia adalah asset which is our bank. So kita akan decrease asset sebab kita bayar dekat Ali tu menggunakan kita punya duit dalam bank. So decrease asset which is bank sebanyak 500. So kalau you perasan kat sini kita tak kisah pun kalau kita beli barang secara cek ataupun cash, kita tak kisah pun siapa yang dengan siapa kita beli. Sebab kita tak akan record pun nama orang tu dekat sini ataupun dekat sini. Okay, as long as dia bayar guna cek, so kita terus akan libatkan bank. Next. Is uh, purchase motor van worth 15,000 guna loan Loan ni dipinjam daripada BMF Finance So dia beli motor van Motor van ni adalah aset So aset akan increase So what will happen Dia akan increase aset Dia akan debit motor van sebanyak RM15,000 Dan dia akan increase liability Sebabnya bila dia beli secara hutang So liability dia increase Kredit BMF Finance sebanyak RM15,000 Boleh follow tak setakat ni Okay, so what we are doing here is actually making sure that each item falls under this category dan dia mestilah sustain dia punya balancing figure here. Dia mesti balance. Next, kita sold goods worth 2,000 to Hasan on credit. Kita jual barang, nilai dia 2,000 kepada Hasan secara hutang. So, Hasan ni dia beli barang kita, dia tak bayar. Okay, so apa yang berlaku adalah kita akan increase asset. Asset because bila kita jual dekat Hasan secara hutang, Hasan ni akan berhutang dengan kita. So, Hasan ni adalah kita punya account receivable. Account receivable adalah kita punya asset. So, asset increase sebanyak 2000 dan pada masa yang sama sebab kita jual barang dagangan so kita akan increase revenue iaitu sales credit sales okey sebanyak 2000 okey cuba you take time to understand this ataupun revisit this uh, lecture sebab kita nak move on lagi to the next transaction okey seterusnya kita tengok the next transaction kita ada buat RM250 cash sales kepada Mutu. Okay, so what happen bila ada cash sales kepada Mutu here? Remember that kita tak kisah pun siapa yang kita beli ataupun kita jual. Maksudnya kita takkan record nama Mutu ni sebabnya ada cash. So cash tu adalah sales. So what happen? Kita akan increase kita punya asset sebabnya cash ni asset. So increase by 250 dan juga kita akan increase kita punya revenue sales 250. Okay next mutu kita dah beli jual kat dia. Lepas tu dia return balik goods kat kita sebanyak uh, bernilai RM20 dan kita bagi dia refund. So what happen here? Dia akan reverse balik yang ni. Tadi kita increase revenue kan? Now kita akan decrease balik revenue Nama dia adalah sales return sebanyak RM20 dan kita akan reverse balik yang ni. Yang ini. Okay, so kita akan decrease asset credit cash sebanyak RM20. Okay. Next adalah owner took goods... RM100 untuk kegunaan sendiri. So, sekarang ni dia ambil barang perniagaan dan dia guna sendiri. So, what happen here is dia akan increase dia punya drawings. Okay. Remember this A campur E campur D equals to L campur C campur R. So, sekarang ni drawing ni adalah this one. So increase drawing, so kita akan debit drawing 100, kita akan decrease expenses which is the purchases. Purchases tu kita kena kurangkan lah. Okay, because kita ambil barang tu untuk kegunaan sendiri. So purchases adalah kategori expenses. So perubahan berlaku dekat E dan D saja. Next adalah dia masih lagi ambil, bukan ambil barang, sekarang ni dia ambil cash untuk kegunaan sendiri. So dia still akan melibatkan drawing. So here is the answer. Dia akan increase drawing sebanyak 200. Tetapi account yang seterusnya terlibat adalah account asset, iaitu decrease cash, uh, decrease asset which is cash untuk nilai 200. Dan Next transaction, kita ada beli barang daripada Amirul hari tu sebanyak seribu. So, sekarang ni kita nak return balik kepada Amirul sebanyak seratus. So, what happen? Kita akan kurangkan kita punya liability sebab sebelum ni kita beli secara hutang daripada Amirul. So, kita dah kredit Amirul sebelum ni. So, sekarang ni kita nak kurangkan kita punya hutang dengan Amirul sebab kita pulang balik barang dekat dia. So kita akan debit account payable Amirul sebanyak 100 dan kita akan decrease expenses which is purchases return. So credit purchases return sebanyak 100. Okey, pulangan belian purchases return. Okey, next This is the last um uh, slide for the transactions that we are going to record so untuk next one Amironi tadi kita beli dengan dia mm um, 1000 lepas tu dia uh, kita pulang balik dekat dia 100 so tinggal lah 900 lagi kita hutang dengan Amiroh Okay, so Amiroh ni kita punya AP account payable so let's see what is the impact So kita akan kurangkan liability sebab kita dah tak berhutang lagi dengan Amiro sebanyak 900 dan kita bayar dia guna cek so kita akan mengurangkan aset which is bank dengan nilai 900. Seterusnya Hasan dia return some damaged good worth 50 ringgit. So Hassan ni tadi dia beli daripada kita 2000 lepas tu dia pulangkan balik barang tu 50 ringgit. So what happened? kita akan reverse balik jualan kita tadi sebab tadi kita jual kat dia. Sekarang ni dia pulang balik barang tu. So jadinya revenue kita akan decrease sebanyak 50. So account yang terlibat last year's return. Next adalah kita punya asset akan decrease sebab Hasan ni dia beli dengan kita on credit. So dia adalah kita punya account receivable. So account receivable kita berkurang, kita kena kredit Hasan sebanyak 50. Next is Hasan ni dia bayar amount yang dihutang kita. So dia bayar menggunakan cek, So yang ni of course dia akan affect the bank. So this is what happen. Bila dia bayar hutang kita, so kita akan increase asset debit bank sebanyak 1950. Dan kita akan decreasekan asset iaitu Hasan 1950. Sebab Hasan ni tak berhutang lah dengan kita. So, kita akan keluarkan hutang dia. So, kita akan kreditkan Hasan 1950. Second last adalah, dia beli komputer bernilai 2500 menggunakan cek. So, ini of course dia akan reflect dekat bank. Bank. So, kita akan increase the asset which is computer sebanyak 2500 dan kita akan decrease the asset sebab duit tu keluar daripada bank so kita credit bank 2500. The last one is the owner brought his own furniture sebanyak 1200 untuk kegunaan pejabat. So dia ambil furniture dekat rumah dia dia bawa kepada pejabat. So sebenarnya apa yang dia buat adalah dia menambahkan modal ke dalam perniagaan dia. So modal tu adalah in term of furniture. So let's see kita akan increase kita punya asset which is furniture. So debit furniture 1200. Kita akan increase kita punya capital. So credit capital sebanyak 1200. So these are the comprehensive example illustration untuk kita buat um, guide untuk you buat soalan past year's question later. So next slide. This will be your homework. I want you to do these five questions untuk question one sahaja. Okay, so I'll see you guys in our next discussion. Thank you.